nature's beauty dazzle their mind, knowing everything calls on you, the Lord Most High. الله الذي يهدينا جميعا، الله الذي نعتز به جميعا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, syukur banyak kita kepada Allah ketemu kita pada kesempatan ini untuk sama-sama kita memperbaiki diri kita, untuk sama-sama kita melakukan amal-amalan yang mampu mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuan-tuan, puan-puan, muslimin yang saya kasihi, muslimah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. InsyaAllah di kesempatan ini saya ingin berkongsikan kata-kata hikam, kata-kata hikmah daripada Syekh Ibn Athaillah As-Sakandari, di mana beliau mengatakan tashawwufuka ila ma batana fika min al-uyubi khairun min tashawwufika ila ma hujiba anka min al-ghuyubi. Yang mafhumnya tashawwufuka ila ma batana fika min al-uyubi, usahamu untuk mengetahui ciri-ciri aib yang masih ada di dalam dirimu itu lebih baik daripada usahamu ila ma hujiba anka minal ghuyubi, daripada usahamu untuk mengetahui perkara-perkara ghaib yang terhijab, yang disembunyikan daripada pandangan. Baik tuan-tuan muslimin muslimah rahimakumullah, apa yang kita nak katakan daripada perkongsian kita pada malam ini? Melalui kata hikmah ini dapat kita fahamkan di sini bahawasanya kita berusaha supaya terbuka hijab untuk melihat perkara-perkara yang gaib seperti karamah dan lainnya hendaklah dikemudiankan. Begini tuan-tuan puan-puan sekalian, apabila seseorang itu melakukan amal ibadah untuk berdekatkan dirinya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, kadang Allah Subhanahu wa Ta'ala akan berikannya sedikit keistimewaan. Kan? Istimewaannya bagaimana? Istimewaan yang mungkin sebelum ni ia tidak pernah merasainya. Contoh begini tuan-tuan, kita lihat wali-wali Allah. Wali-wali Allah ini melalui catatan sejarah, bila kita membaca, mendengar dan sebagainya, kita dapati mereka ni kerana kuat amal ibadah mereka, kerana mereka ni adalah hamba Allah yang mungkin lebih patuh kepada Allah SWT, kan? Dan mempunyai kedudukan yang istimewa, mereka ini mempunyai karamah, kemuliaan yang tertentu, yang mana kadang-kadang kalau orang kita rasa ni macam sebagai satu super power lah contohnya seperti itu, tapi ini satu kemuliaan yang Allah berikan kepada mereka. Kalau para nabi diberikan mukjizat, kan, tetapi mereka ini diberikan karamah. Nah, kenapa mereka dapat karamah ini adalah kerana amal ibadah mereka, kan, apa yang mereka lakukan, zikir-zikir mereka, memperbanyakkan pembacaan Al-Quran, dan banyak sebenarnya amalan-amalan yang mana bila kita lakukan, ia semula jadi diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada hamba yang dipilihnya itu kemuliaan-kemuliaan tersebut. Nah, dari Syekh Ibn Athaillah As-Sakandari mengatakan kepada kita ni dalam perjalanan kita menuju kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, kan, kita menjadi hamba Allah yang lebih patuh daripada sebelumnya, lebih banyak berzikir daripada sebelumnya, lebih banyak bersedekah, lebih banyak menolong orang. Tu kadang-kadang kita ni ada rasa macam perasaan-perasaan seperti kalaulah saya dapat kelebihan-kelebihan tertentu ni, seronok ni, kan? Kan begitu, kan? Lebih lagi tuan-tuan puan-puan sekalian, kadang-kadang memang Allah berikan kepada kita kelebihan tertentu, dan lebih ujiannya bila dapat kelebihan tersebut, kemudian mungkin orang lain nampak kelebihan tersebut. Wah, Masya Allah, awak ni buat seperti ni, awak ni macam tahu-tahu je saya nak buat seperti ni, kan? Padahal kita pun tak tahu kenapa hati kita tergerak seperti itu, bagaimana mungkin
pandangan kita ataupun tekaan kita itu menjadi tepat dan sebagainya kan. Jadi bila ada punya seperti itu kita rasa wah ini satu kemuliaan nak kalau orang lain kata wah ini orang lain tak ada macam gini awak ni masya-Allah contohlah dikatakan seperti itu ya. Jadi manusia ni hatinya ni yang nafsunya ni mula mengejarkan tentang perkara tersebut. Ya, maknanya suka untuk mendapat karamah-karamah, suka untuk mendapat kemuliaan-kemuliaan tersebut. Bila kita suka melihat kemuliaan tersebut, itulah berlakunya kecacatan dalam apa? Dalam Subhanahu wa ta'ala kan. Jadi langsung Syekh mengatakan di sini supaya apa? Perkara yang pokok, yang utama yang perlu kita lakukan adalah untuk kita menyibukkan diri kita untuk mencari dan juga mengetahui keaiban ataupun kecacatan yang ada pada diri kita sendiri. Untuk diperbaiki, diislahkan. Ini adalah cara yang terbaik untuk mendapat apa yang kita hajati. Okey, ini kalau kita baca sepintas lalu memang kita tak faham apa tuan-tuan. Tapi apa yang kita boleh faham ni sebenarnya? Syekh berpesan kepada kita supaya kita ini mempelajari, bermuhasabah, mencari-cari keaiban, kekurangan, kecacatan yang ada pada diri kita sendiri ini. Daripada kita sibuk nak menyibukkan diri kita, nak dapatkan karamah, nak mintakan kemuliaan-kemuliaan tertentu, kan? Cuba usaha untuk mencari keaiban dan kekurangan kecacatan yang ada pada diri kita sendiri. Ini lebih utama dan ini lebih penting daripada mencari kemuliaan-kemuliaan tersebut. Kerana apa? Kerana bila kita mengenali kecacatan yang ada pada diri kita, kita akan cuba memperbaikinya. Okey. Jadi bila kita dah perbaiki, tuan-tuan, apa yang akan berlaku? Bila kita dah mula perbaiki kecacatan-kecacatan tersebut, maka kemuliaan, ya, kelebihan-kelebihan itu akan datang secara semula jadi, ya. Itu lebih baik untuk mendapatkan apa yang kita hajati. Jadi bila kita lakukan demikian, apa yang kita inginkan itu akan semula jadi, akan datang. Tetapi kita nak kena kenal kelemahan, kecacatan, keaiban yang ada pada diri kita. Soalan yang paling besar sebenarnya perlu kita tanya, ya. Cakap memanglah mudah, ya. Kita ni berapa banyak keaiban yang ada pada diri kita, tuan-tuan? Kadang-kadang kita ni manusia, kita rasa kita ni semuanya sempurna kan. Kita rasa kita ni kira dah cukup dah okey dah hebat dah. Kira maknanya ibadah kita, pemahaman agama kita, pengamalan agama kita ni kira dah okey lah sangat, contohnya begitu. Kan? Yang tak okey siapa? Yang tak okey orang lain lah. Kan? Seperti itu. Contoh, saya beri contoh ya tuan-tuan. Sekarang ni kalau saya minta tuan-tuan, puan-puan yang mendengar, cuba catatkan saya kelemahan, kekurangan, keaiban yang ada pada diri sendiri. Okey, tulis. Saya beri masa 5 saat. Okey, tulis sekarang. Dah 5 saat. Dapat satu aib tak? Ada yang dapat? Ada yang tak dapat? 2 aib dapat tak? Mungkin tak dapat, susah kan? Okey, sekarang ni saya buat. Okey, sekarang ni kita cuba tuliskan kelebihan kekuatan yang ada pada diri kita. Saya kasih 5 saat. Okey, apa dia? Okey, dah 5 saat. Okey, berapa banyak dapat? Oh, ada 4. Oh, ada 6. Agak-agaknya kalau saya kasih masa lebih lagi, banyak lagi tak boleh tulis? Banyak kan? Nah apa dekat sini nak cakap tuan-tuan? Bila kita menyuruh untuk menulis keaiban kita, kita macam termenung jauh, terfikir apa yang aib kita macam susah nak dapat, nak cari. Tapi bila kita disuruh untuk menulis kekuatan kita, Masya Allah, dia datang secara tiba-tiba. Kan? Banyak sungguh. Memang sungguh kita ni kuat betul lah tuan-tuan, puan-puan sekalian. Betul begitu. Di situ sebabnya tuan-tuan, puan-puan sekalian, kita kena akui perkara tersebut. Untuk mengetahui keaiban kita, kecacatan kita ni bukan mudah, ya. Kalau kita orang yang tak berlapang dada, fikiran tak terbuka, susah nak cari.
Tetapi bila mana kita berlapang dada, kita akan temukan perkara tersebut. Dan itu yang penting kerana bila kita dah ketemukan keaiban kecacatan kita, barulah dapat kita perbaiki. Dan inilah yang diajarkan oleh agama Islam kepada kita. Untuk kita senantiasa bermuhasabah. Cari, hitung kelemahan kekurangan kita. Bukan untuk melemahkan kita, tetapi untuk kita sedar, untuk kita perbaiki dan untuk kita merasakan bahawasanya kita ini benar-benar hamba Allah yang penuh dengan kekurangan yang masih banyak lagi perlu kita perbaiki. Daripada situ tuan-tuan, puan-puan sekalian, kita akan perbaiki keadaan diri kita. Contohlah kita kata, kita kata bab solat lah, kita kata solat. Solat kita ni sejauh ini berapa bagus agaknya solat kita ni? Oh, kalau kita cakap tentang kebaikan solat kita, mungkin ada yang tahu, mungkin ada mudah nak berikan jawapannya, kekuatan. Tapi bila kita cakap kecacatan yang ada pada solat kita, banyak lagi tak? Banyak. Oh, ada kata tak khusyuk ya. Ada kata apa lagi? Belum faham. Susah nak menjiwai. Okey, dan berbagai. Begitu juga tuan-tuan, keaiban kita dalam kita mengetahui keesaan Allah SWT, dalam kita dapat menghadirkan, dapat merasakan bahawasanya Allah SWT ni Tuhan yang maha adil, maha bijaksana. Ada keaiban kita. Kerana apa? Tak semua orang, tidak semua orang, bila apa yang Allah tentukan kepada dirinya berlaku sesuatu kejadian, dia dapat menerima dengan berlapang dada. Bila dapat musibah, Alhamdulillah, tak ada. Kan? Tak ada je. Jarang suka nak dapat macam gitu kan. Bila dapat kebaikan, Alhamdulillah. Itu pun kadang-kadang lupa Allah. Dekat situ pun kita lupa. Situ kecacatan kita, maknanya apa? Bila dapat kebaikan, cacatnya kita apa? Aibnya kita, ya Allah, malunya kita bila dapat kebaikan, kecacatan yang bersumber daripada Allah, tapi kita lupa nak bersyukur kepada Allah. Lebih lagi bila dapat kebaikan tersebut dan diberikan pujian, kemudian kita pula dengan bangga diri, kita kata apa? Ini semua adalah atas usaha kerja kita, subhanallah. Ini satu keaiban tuan-tuan puan-puan sekalian. Mungkin orang tak perasan, mungkin kita pun tak perasan sebelumnya. Jadi kita perlu perbaiki. Kerana untuk memperbaiki keaiban-keaiban inilah nanti akhirnya natijahnya kita akan diberikan kemuliaan yang bukan datang daripada makhluk, tetapi datang daripada Tuhan kepada sekalian makhluk, itu Allah SWT. Kemuliaan yang datang daripada manusia itu tidak berkekalan, tapi kemuliaan yang datang daripada Allah SWT itu akan terus berkekalan hingga ke penghujungnya bila mana Allah SWT izinkan demikian. Baik, sebab itu tuan-tuan puan-puan sekalian, dalam mengenali keaiban kita ni ada beberapa cara, beberapa kaedah. Ada yang digarisbawahi oleh Imam Al-Ghazali rahimahullah. Beliau mengatakan dalam kitab Riyadhatun Nafs, 4 cara nak mengenali kelemahan atau keaiban diri adalah kita berjumpa dengan seorang guru kita atau mursyid kita, orang yang soleh, kerana beliau akan menyatakan kelemahan kita. Maknanya kalau kita ada seorang guru yang memang rapat dengan kita, kita rapat dengan dia, kita banyak bermulazamah bersama dengannya, nanti beliau akan ceritakan kepada kita mungkin kelemahan kita yang boleh kita perbaiki. Kerana guru yang demikian inginkan kebaikan pada diri kita. Tapi ni zaman sekarang ni mungkin susah kita nak ketemu lebih lagi semua sekarang online aja kan. Tapi tak apa. Yang kedua, bersahabat dengan rakan yang setia atau jujur yang mampu memberi nasihat kepada kita. Kita kawan ramai tuan-tuan puan sekalian kan. Tapi kawan yang boleh menegur kesilapan kita, kesalahan kita, keaiban kita tak ramai tuan-tuan. Ada nak cakap, tak naklah cakap, nanti kalau cakap nanti marah pada kita, tak naklah cakap dia kata kita ngada-ngada kan. Tapi kalau kawan yang rapat, yang betul-betul ingin kebaikan pada diri kita, dia boleh nak cakap kepada kita apa kelemahan, keaiban kita kan. Dan kita patut terima. Kadang-kadang kita ni susah nak terima, kita jadi marah pula, kadang jadi musuh pula kan. Jadi kawan ni penting tuan-tuan sekalian. Kemudian ketiga, mengambil faedah daripada aibnya melalui musuhnya. Okey, maksudnya macam gini tuan-tuan. Bila kita ada musuh, kita tuan-tuan perempuan ada musuh tak? Ada yang tak ada. Okey, tak apa. Okey, ada musuh. Musuh kita mesti dia tak senang dengan kita kan? Apa sebab mereka tak senang dengan kita? Ada sebab-sebab tertentu kan. Kita pelajari apa sebab dia tak suka kepada tak suka kepada kita. Mungkin dia rasa kita ni sombong kan. Dia tak suka kepada kita pasal mungkin kita ni kalau cakap suka menggunakan hatinya. Contoh begitu. Daripada cara itu tuan-tuan, kita dapat tahu itulah keaiban kita dan itulah yang perlu kita perbaiki. Kan? Kenapa tak suka kita? Kenapa ramai tak suka kita? Pasal kita ni terlalu sempit sangat, terlalu ketat sangat, terlalu menyusahkan sangat contohnya.
Itu keaiban kita. Sama ada kita nak terima ataupun tidak, itu balik pada diri kita. Kalau kita ingin kebaikan daripada diri kita, kita perlu menerima perkara tersebut. Kan? Kemudian melalui faedah, mengambil faedah melalui pergaulan dengan manusia. Maknanya apa tuan-tuan, puan-puan sekalian? Manusia ni kita ambil faedah, kita ambil manfaat, kita tenung orang. Ya, kadang-kadang orang bercakap, berbicara, kan bergaul. Kita nampak keaiban-keaiban orang kan? Kadang-kadang kita boleh nampak, kalau kita boleh nampak, kita ingatkan diri kita supaya kita tidak menjadi orang demikian. Kadang-kadang ada takut itu menjadi blind spot kita, ya. Tapi kalau kita bergaul dengan orang baik, kita nampak Masya Allah, ya, orang-orang soleh, contoh kita tengok adab mereka ni, subhanallah, memang Masya Allah, ya. Bila lihat akhlak mereka, adab mereka tu baik, kan, kita ambil pengajaran, kita inginkan adab yang seperti itu. Boleh tuan-tuan? Jadi macam mana nak kenal ni? Satu, melalui guru. Kedua, melalui kawan teman. Ketiga, pelajari daripada musuh kita. Keempat, daripada suasana kita. Ya, okey. Baik. Syekh Zarul rahimahullah berkata, sifat nafsu ialah mengambil segala kejahatan atau keaiban. Sebaliknya, meminta yang ghaib, ya. Jadi sifat nafsu ni ialah mengabaikan, minta maaf. Sifat nafsu ni ialah mengabaikan segala kejahatan atau kebaikan. Keaiban, minta maaf. Sifat nafsu ialah senantiasa mengabaikan segala kecacatan ataupun keaiban, sebaliknya meminta yang ghaib. Jadi nafsu ni dia akan mengabaikan, tak ambil kira tentang kecacatan atau keaiban. Contohlah, kalau kita kata kita ni orang yang apa ya, orang yang cepat marah sebagai contoh, kan, nafsu ni kata taklah kamu ni tak marah, kamu ni okey tu, ada orang lebih marah, dia mengabaikan sifat itu, ya. Kalau kita ni orang yang susah nak bersyukur kepada Allah, nafsu kata taklah bukan kamu tak syukur, tapi ni kenyataannya kamu inginkan lebih, tak salah. Nafsu akan mempercantikkan perkara tersebut, dia tutup aib kita, dia tutupkan kecacatan kita ni. Kita nampak tak? Kita tak nampak, kita merasa betul juga, dia kata. Kita terikut seperti itu tuan-tuan. Tapi pada waktu yang sama juga dia meminta yang ghaib. Itulah kita kadang-kadang kita minta yang pelik-pelik daripada Allah Subhanahu wa taala, ya. Kemudian jadi apa yang dapat kita pelajari, ya tuan-tuan puan-puan sekalian, daripada perkongsian kita pada malam ini ataupun sesi ini, tuan-tuan. Pertama, antara lain, bila kita ingin menjadi orang yang baik, langkah yang perlu kita ambil adalah dengan kita mencari, mengenali keaiban, kekurangan dan kecacatan yang ada pada diri kita sendiri. Sama ada dalam kita ibadah kita kepada Allah, sama ada dalam kita berurusan dengan manusia, sama ada dengan adab kita bersama Allah. Carilah keaiban-keaiban yang ada, kan? Kedua, jangan kita ini mengejarkan ataupun hanya meminta kepada karamah, inginkan kemuliaan-kemuliaan tertentu, ya, inginkan perkara-perkara yang ghaib, kan? Kerana apa? Kerana itulah yang akan mencacatkan hati kita. Amalan kita akan menjadi cacat dan tidak sempurna. Sebaliknya, jika kita mengamalkan diri kita untuk mencari keaiban, kekurangan, kecacatan yang ada pada diri kita, insya-Allah, ya, dengan itu kita akan dapat memperbaiki kelemahan kekurangan tersebut, dan daripada situlah insya-Allah kita akan dapat jalannya untuk mendapati apa yang kita hajatkan di awal nanti. Jadi tuan-tuan puan sekalian, ingat langkah kita mengambil perkongsian kita pada hari ini. Pertama, kita kenal kecacatan, keaiban kita. Kedua, jangan kita minta yang ghaib, karamah-karamah yang tak ada tu, walaupun nanti diberikan oleh Allah SWT secara semujadi. Dan bila kita dapat lakukan perkara tersebut, insya-Allah manfaatnya kita akan dapat memperbaiki diri kita. Kita akan dapat lebih kenal diri kita, tuan-tuan puan-puan sekalian. Dan kita dapat kenal diri kita, insya-Allah kemuliaan itu akan Allah SWT berikan secara semula jadi. Dan ingat tuan-tuan puan sekalian, 4 perkara yang boleh kita cuba boleh mengenal keaiban, kekurangan kita adalah melalui guru kita, daripada teman, daripada musuh, dan daripada suasana berada di sekeliling kita. InsyaAllah tuan-tuan sekalian, saya rasa saya lebih masuk sikit. Yang baik bahasa ini semua itu
daripada Allah SWT. Saya kira pada untuk kali ini yang baik kita tangguhkan dengan tasbih kafarah dan surah Al-As. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah. As I look to nature's beauty, dazzled am I, knowing everything calls on you, the Lord Most High. الله الذي يهدينا جميعا الله الذي نعتز به جميعا Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah. रहमतें निछावर करता है तू बरकतों से